segmen berbayar GoMamam 2.0. Menarik sekali kerana saya pun merupakan pengguna tegar GoMamam. Jadi rupanya sekarang GoMamam mempunyai aplikasi yang telah dinaik taraf. Jadi kita akan mengulas lebih lanjut GoMamam 2.0 bersama dengan kedua narasumber telah pun kita bawakan ke studio pada ketika ini, Yang Mulia Tuan Hadi Adnan dan Yang Mulia Tuan Amin Ramli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ni, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertama sekali Rampai Pagi ingin mengucapkan selamat datang ke Rampai Pagi dan terima kasih ya di atas masa yang diluangkan pada pagi ini untuk berkongsi bersama dengan kita ni berdua ni. Begitu juga kepada penonton-penonton kita ni berkenaan dengan GoMamam 2.0. Kita percaya aplikasi GoMamam ini ramai juga pengguna-penggunanya, peminat-peminatnya di negara kita di dunia Darussalam, termasuk kita ni berdua ni kerana ia memudahkan kita ni sangat efisien untuk mendapatkan barangan-barangan keperluan kita ni. Jadi bagi auda yang tidak mengetahui apakah di aplikasi GoMamam ini, bersama dengan Yang Mulia Tuan Hadi terlebih dahulu untuk mengongsikan apakah dia GoMamam ini. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan diri dulu sekejap. Silakan. Hadi Adnan, Ketua Pegawai Kewangan, dan sebelah kiri saya Amin Ramli, Ketua Pegawai Operasi. So pada mulanya GoMamam adalah terlebih dahulu satu aplikasi penghantaran dan pengambilan dan pembelian dan penghantaran makanan. So now kami sudah expanded sedikit lah luar dari makanan dan minuman ni. Jadi kami ada mengintroduce different modules lah lagi ya. And so sekarang dikongsikan lagi apa sahaja pembaharuan yang dibuat menerusi aplikasi GoMamam ini tadi. Betul. Jadi soalan seterusnya kita tanyakan pada Tuan Amin Ramli. Jadi hari ini sahaja kita faham adalah merupakan tarikh rasmi, merupakan untuk penaik tarafan bagi GoMamam. Jadi mungkin dapat diterangkan apa yang telah pun dinaik taraf ni dari versi sebelumnya. Ya. Silakan Tuan. Ya. Pada mulanya versi yang original atau is only food and beverages atau masa ni kami expanding into Go Retail, Go Pharma. So pharma untuk penghantaran ubat and so on. And we also have previously juga, which is the groceries and also Go Electronics. Yeah. Mungkin Tuan Hadi boleh menerangkan dengan lebih detail ya dan lebih perinci berkenaan dengan apa yang telah pun dinaik taraf ya daripada versi sebelumnya ni. As Tuan Amin tadi sudah memberitahu, sebelum ini kami ada only food, merch, electronics dan groceries. Sekarang kami sudah menaik taraf, mengintroduce new module which is Go Retail dan Go Pharma. So Go Pharma is penghantaran bagi bekalan ubat untuk yang tidak perlu berpreskripsi lah. Dan juga barangan kesihatan yang lain lah. Also Go Retail is barangan seperti pakaian, gadget, tudung dan barangan cuci kereta dan banyak lagi lah yang akan diintroduce. Baik ya, alhamdulillah menarik sekali ya. Go Pharma boleh sekarang buat penghantaran ubat-ubatan yang tidak perlu berpreskripsi. Tidak perlu berpreskripsi ya kepada mereka-mereka yang memerlukan. Begitu juga Go Retail tadi ya, bukan sahaja memberikan fokus kepada barangan makanan dan juga barangan harian, malahan seperti baju tadi, produk cuci kereta dan banyak lagi lah kita percaya akan disajikan menerusi aplikasi GoMamam ini tadi ya. Ya, kita difahamkan saja akan ada satu tayangan klip video yang akan dipaparkan di skrin Kaca TV Auda pada ketika ini, mungkin selama 30 saat. Mungkin dapat diterangkan sedikit demi sedikit apa ni berkenaan dengan tayangan video ni. Yeah, so this is the the process flow lah, macam mana pengguna dapat membeli produk-produk kami, and as we can see step 9 ni is where the customers will interact sama kami punya operations team. Jadi kita ni melihat ada penaik tarafan, sekarang ada Go Pharma, ada Go Retail. Apa lagi perkembangan-perkembangan lain yang ada? Selain daripada tu, kami baru hari ini melancarkanlah yang Go Pharma dan Go Retail. So with
2.0 kami juga menaik taraf pengalaman pengguna kepada yang lebih mantap lah dari segi interface. Baik, selaras dengan wawasan 2035, di manakah Go Mamam dalam mencapai wawasan 2035 Brunei Darussalam ini? Mungkin Tuan Amin dapat menjawabnya ya. Ya, insyaAllah Go Mamam memastikan negara bersedia dengan pengenalan digital ataupun digitalization dan memastikan pengguna-pengguna Go Mamam mendapat maklumat yang mutakhir dengan kemudahan perniagaan semasa dan alhamdulillah juga memberikan peluang bagi perniagaan tempatan untuk memasuki pasaran dalam talian yang disediakan, which is Go Mamam lah. Yes. Jadi saya percaya saja Go Mamam sekarang sudah masuk 3 tahun. Yes. 3 tahun. 3 tahun. Alhamdulillah, ya. Ada kira cabaran-cabarannya? Mungkin dapat dikongsikan cabaran-cabaran sepanjang 3 tahun Go Mamam berkembang di negara Darussalam. Go Mamam started 3 years back during COVID lah. Sebelum COVID, right before COVID. So cabarannya adalah dengan dispatches lah, iaitu penghantar barang makanan Go Mamam. Jadi with COVID, Go Mamam memerlukan segala yang diperlukan during masa itu lah, macam segala gloves, mask apa tu. So itu yang a bit sukar untuk Go Mamam lah untuk didapatkan time itu pasal semua orang berguna barang itu. Jadi also dispatches ni we understand masa tu payah sedikit lah mengontrol this virus from going on lah. Jadinya ada pengurangan dari segi dispatches lah. Jadi kami terpaksa sentiasa mencari dispatches ni. Tapi alhamdulillah after a while kami pun minta tolong dari job center untuk mencarikan cara untuk mengambil lagi dispatches ni lah. So kami minjam tempat diorang juga untuk menginterview dispatches, pengambilan dispatches lah. Jadi mungkin dapat dikongsikan Jo, macam mana proses pengambilan dispatcher tu? Ada interview lagi apa rupanya? Yes. It's basically onboarding, just untuk memberitahu saja cara-caranya untuk memakai aplikasi macam mana. So kami ada mentrain juga our dispatchers how to interact with our customers ni dengan tata cara yang anulah. Kalau kita ni ingin berkenalan ya dengan lebih dalam dengan Go Mamam ini, setakat ini berapa orang ahlinya, petugasnya, dan bagaimana sambutannya daripada orang-orang kita ni, maksud saya pensubscribe ya ataupun mereka yang telah mendaftar dengan aplikasi Go Mamam ini. Siapa yang boleh menjawab? So pada masa ni kalau dalam office saja kami ada 40 lebih orang lah untuk menghandle Go Mamam ni lah. Dari tim operation, dan our marketing team ada juga, dan our IT team, finance team, apa semualah. Jadi our dispatchers sahaja sekarang melebihi 1,000 orang registered dispatchers. 1,000 orang? 1,000 orang registered dispatchers. Jadi dispatchers ni ada juga yang kami panggil as part time. Jadi orang yang akan mencari pekerjaan boleh apply as a dispatchers, part time dispatchers. So part time is anytime diorang mau bekerja, jadi diorang boleh turn on diorang punya dispatchers app sajalah. Jadi cuma tu. Menunggu kekosongan. Menunggu kekosongan seseorang dalam dalam keterpayahan masa lapang kita ni mencari kerja, Go Mamam ada peluang memberikan pekerjaan ya kepada mereka yang berhasrat untuk menjadi dispatchers ini tadi ya. 1,000 orang. Wow, secara tidak langsung memberikan ruang dan juga peluang ya kepada orang kita ni pekerja-pekerja tempatan. Betul sekali. Dengan pekerja dispatcher seramai 1,000 orang ni, untuk visi ke depannya, apa ni dapat dilihat? Kalau dilihat dari 2 tahun dari sekarang, macam mana usul Go Mamam ni? Mungkin dapat dikongsikan visi dan misinya. Alhamdulillah, dalam masa 2 tahun sudah Go Mamam berjaya mengumpulkan order sebanyak macam 1,000 order sehari lah, menerima 1,000 order satu hari. Jadi with 1,000 order satu, Go Mamam andang memerlukan dispatchers yang mencukupi lah untuk mengcater the customers ni. Jadi untuk masa ke depan kami berharap
dari support our customers ni, we can reach up to 2,000 orders lah with our new introduced model juga, which is Go Retail dan Go Pharma and Go Series satu. Okey, baik. Alhamdulillah ya. Itulah pastinya visi ataupun ke depan ya Go Mamam ini kita mengharapkan ya akan banyak lagi pencapaian, sambutannya sangat menggalakkan daripada orang-orang kita ni untuk menggunakan aplikasi tersebut ya. Jadi ingin kita ni tanyakan juga ni, adakah Go Mamam ini terbuka dengan membuat kolaborasi bersama dengan peniaga dengan negara-negara luar seperti rantau ASEAN ataupun mungkin daripada peniaga? Yes. InsyaAllah Go Mamam sebagai organisation memang berminat dan terbuka hatilah with the collaboration insyaAllah yang ada. Mungkin with Malaysia, Singapore ataupun Indonesia in the future. We know that the digital market ini is market yang berkembang lah at the moment. We have seen the growth di negara luar dan insyaAllah we would like to share kami punya expertise insyaAllah. Memang tidak dapat dinafikan ya, perusahaan sebegini sebagai contoh ya, delivery makanan, barangan retail, ubat-ubatan. Kalau di negara luar memang sudah ada perkara tersebut ya. Betul sekali. Dan kalau saya lihat sahaja dengan dispatcher seramai lebih kurang 1,000 orang, dengan sekarang ada lagi perkembangan terkini, Go Retail, Go Pharma, ada lagi dapat memberikan flexibility untuk pekerja-pekerja Go Mamam. Dilihat dari sini, jadi pertanyaan, apa sebenarnya matlamat utama Go Mamam ini? Jadi di kesempatan ini mungkin Tuan Amin dapat kongsikan, silakan. Yes. Matlamat utama kami sebagai company untuk menghasilkan dan ada super app lah insyaAllah. Super app which means kami dapat semua dapat mengambil semua types of businesses dan menjual apa yang tadi dapat melihat di negara luar. We would like to have that insyaAllah. Super app. Super app. Yes. Maksudnya super app ni app yang merangkumi semua benda. Macam mana vision tuan mengenai dengan super app ini tadi? Super app ni? One of them, you punya UI, user interface-nya mesti enjoyable to the customer. Enjoyable that it's fun to use and whatnot. It has to be quick, insyaAllah. Jadi mungkin dapat dilihat daripada aplikasi Go Mamam ini sudah 3 tahun berkembang di negara Brunei Darussalam. Apa tonggak kekuatan Go Mamam dan apa sebenarnya yang dapat menjadikan Go Mamam ini bertahan sampai ke hari ini? Alhamdulillah, ingin di-share juga tonggak kekuatan Go Mamam adalah dari penghantar-penghantar our dispatches satulah. So without our dispatches mungkin dapat setanding dengan pesanan yang kami terima pada masa ini ya. Dan juga kekuatan kami adalah dari pengguna-pengguna Go Mamam, which is yang registered sudah almost more than 100,000 registered users with Go Mamam lah. Alhamdulillah juga dengan sokongan-sokongan yang kami terima dari pihak kerajaan, pihak swasta yang penuh dedikasi untuk membantu kami lah, peniaga anak Brunei, anak tempatan ini bagi peninding masa depan Brunei lah. Kami juga bersyukur untuk mendapat tolongan warga tempatan, menolong warga tempatan yang susah mencari pekerjaan untuk so jadi kami membukakan peluang pekerjaan bagi warga Ketanian ini untuk mencari extra income lah hanya orang dari dispatching ini. Baik. Kalau kita boleh tahu di mana lokasi Go Mamam ini? Our office is currently masa ni di Beribi. Masa ini ada di Beribi ya. Jadi berbalik semula mengenai dengan peluang pekerjaan ini tadi ya. Mungkin tuan berdua boleh menjawab mengenai perkara ini ya. Jadi sebagai maklumat umum lah, mungkin ada di antara penonton-penonton kita ini yang terbuka hatinya ya, ingin menjadi seorang freelance ya, sebagai contoh dispatcher ini tadi bagi Go Mamam, dan juga mungkin sebagai vendor di dalam Go Mamam ini tadi. Mungkin ada tata cara, prosedur dan apa yang mereka perlu lakukan untuk satu, menjadi freelance dispatcher ini tadi, peluang pekerjaan. Kedua, mungkin menjadi sebahagian daripada vendor di dalam aplikasi Go Mamam ini tadi. Yeah.
Bagi yang berminat untuk menjadi dispatcher ataupun business owners yang berminat untuk menjalani bisnes through our app-nya, boleh melayari kami punya website, www.gomamam.com, and there is a space di sana, register as a dispatcher ataupun register as a vendor. Yeah, and then ada form to fill, and then inshallah we will contact these applicants. www.gomamam.com www.gomamam.com dan akan ada form ataupun space di sana untuk diisi sama ada sebagai dispatcher, vendor dan sebagainya. Mungkin di kesempatan ini juga kita akan kongsikan sekali lagi ni Wali berkenaan dengan penaiktarafan Go Mamam ini. Jadi akan kita saksikan dalam sedikit masa saja lagi. Pada ketika ini ada langkah pertama iaitu untuk sign up. Langkah kedua untuk dilihat dari di mana ia akan menghantar dan ada langkah ketiga, langkah keempat di sana. Mungkin Auda dapat menyaksikan di skrin Kaju TV Auda pada ketika ini. Wah, ada makanan-makanan. Jadi di langkah ketujuh dan langkah ke-8 kita dapat saksikan di sini, dan ini adalah langkah mungkin terakhir, langkah 9 ya. Sebelum terjadinya sebelum sukses kali orderan tu. Sampai order tu. Barang lah, the item satu tu the customers. Macam mana sambutan pengguna-pengguna setakat ini? Alhamdulillah sambutan meriahlahnya orang. Sebab kami pun pengguna Tegar. Pengguna Tegar. Alhamdulillah. Setakat ini mungkin ada statistiknya berapa pengguna yang sudah pun membuat turun aplikasi ini menerusi mungkin Apple ataupun pengguna Android. Ada statistiknya? In overall statistik registered and download aplikasi Go Mamam ni melebihi 100,000 lah masa ni. 100,000 users and downloads. Alhamdulillah. So 100,000 download maksudnya 100,000 orang lah kali tu. 100,000 orang, alhamdulillah. So with 2.0 ini diharap makin bertambah lagi lah, sebab kami sudah kami mengintroduce new module which is yang tadi Go Retail dan Go Pharma. Siapa di sebalik Go Mamam ini? Developernya memang semua anak tempatan. Anak tempatan kami lah. Our staff 100% anak tempatan kita ni. Wow, bangga sekali kita dapat melihat sekarang anak-anak muda dan belia-belia di negara Brunei Darussalam kini dapat jua mencipta satu aplikasi buat memberikan jua kemudahan untuk penduduk dan rakyat negara Brunei Darussalam, di samping itu memberikan peluang-peluang pekerjaan. Dan di sini kita dapat melihat kemajuan sesebuah negara. Kemajuan negara Brunei Darussalam itu bukan hanya diukur dari segi ekonomi, tapi diukur jua dari segi sosio, dari segi kebudayaan dan dari segi kepintaran macam mana. Dari segi kemahiran dapat memberikan peluang pekerjaan kepada orang-orang sekeliling. Apa harapan untuk Go Mamam untuk tahun-tahun seterusnya? Mungkin dapat dikongsikan? Siapa saja, Amin atau Hadi? Harapan Go Mamam ialah untuk terus memajukan anak-anak Brunei inilah untuk terus introduce new ways untuk membuat wawasan digitalization itu reality lah di Brunei, insyaAllah tercapai. Kalau untuk Amin sendiri, apa harapan Amin untuk Go Mamam? Mungkin coming from what Hadi has said earlier tadi, untuk sustainability orang-orang kata ni, untuk mencari rezeki, and also businesses juga, not only for orang yang mencari kerja, but also untuk orang-orang yang ingin start businesses. Pengusaha tempatan. Pengusaha tempatan. Yes. Jadi mungkin boleh berkolaborasi dengan Go Mamam mengetengahkan produk-produk mereka melalui aplikasi tersebut secara tidak langsung. Pastinya ini mampu untuk advertise mereka punya bisnes dan juga produk-produk yang mereka ketengahkan. Apatah lagi sekarang bukan hanya tertumpu kepada makanan, tetapi alhamdulillah barangan retail yang lainnya juga boleh diniagakan ataupun diketengahkan melalui aplikasi Go Mamam ini tadi Selain daripada aktiviti sebegini, mungkin boleh dikongsikan ada aktiviti-aktiviti lain kah yang dijalankan oleh Go Mamam ini tadi?
Selain daripada itu, kami juga telah membuat charity drive donation bagi pusat Semata Brunei. Jadi dari pembeli-pembeli Go Mamam itu kami kumpulkan jadikan donation untuk Semata Drive, the Semata Charity Brunei itu. So maksudnya pembeli-pembeli tersebut ya hasil daripada transaksi dan juga yes. tempahan tersebut dikumpulkan untuk drive charity drive ke Semata Semata Brunei. Yes. Oh, bila ni? Tahun lepas bulan I think it was bulan 6 kan. 6 mungkin. Ya. Bulan 6 tahun lepas Lupa ya. saya. Ya. Okey. Jadi di kesempatan ini juga kita akan menyaksikan sekali lagi poster berkenaan dengan aplikasi Go Mamam yang telah dinaik taraf 2.0. Jadi di skrin kaca TV Auda pada ketika ini dapat disaksikan. Download now the new Go Mamam app, new categories, new features, better experience. Betul lah seperti yang Tuan Amin katakan, mereka ingin memberikan experience pengguna yang senang, yang enjoyable, yang disenangi ramai, mudah maksudnya. Di hujung jari sahaja dapat order pesan makanan ataupun baju melalui Go Retail ataupun ubat-ubat yang Indah memerlukan preskripsi melalui Go Pharma. Dan Auda dapat memuat turun aplikasi ini melalui App Store ataupun bagi pengguna Android di Google Play. Auda dapat saksikan di skrin kaca TV Auda pada ketika ini Go Mamam 2.0. Jadi mungkin tetamu-tetamu kita ni dapat mengongsikan apa yang istimewa lagi sekali berkenaan dengan aplikasi Go Mamam 2.0 ini. Mungkin Amin dapat kongsikan? Mungkin Hadi dapat kongsikan. Maafkan saya. Jadi new future is the Go Retail tadilah. Sekarang in the near future kami akan introduce new vendors lagi lah dalam itu. Selain daripada pakaian dan produk kereta apa tu, insyaAllah banyak lagi lah yang akan diintroduce. Selain dari gadget-gadget apa tu. Yes. Untuk pengguna menikmati fitur-fitur baru ini, jadi perlulah update aplikasi dari Play Store atau App Store lah. Bila? Bermula hari InsyaAllah ini? hari ini boleh sudah di Update lah. download, di-update. Yes, di-download. Bagi Auda yang belum download sekarang aplikasi Go Mamam ini tadi, pastikan 2.0 ya. Dan bagi Auda yang sudah pun mendownload, jangan lupa untuk mengupdate ataupun kemas kini aplikasi tersebut ya. Baik, kita pada ketika ini masih lagi ada masa, ruang dan juga kesempatan ya. Tapi kami tidak lupa ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua narasumber kita yang telah pun sudi datang untuk berkongsi berkenaan dengan Go Mamam 2.0. Saya belum mengemas kini. Jadi setelah habis rampai pagi, saya akan mengemas kini untuk dapatkan Go Mamam 2.0 supaya dapat jua dapat jua selepas itu mengorderkan kita makanan, mengisi perut lah ya selepas ini. Dengan Go Mamam 2.0 yang ada fitur-fitur baru seperti Go Pharma dan Go Retail. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan. Sama-sama. Terima kasih. InsyaAllah mudah-mudahan kita ada rezeki untuk bersua kembali ya. InsyaAllah. Ya, sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.